Okey, so apa definisi apa penyesalan ni? Ingat lagi? Ah, kan? Lepas kita dah bincang definisi dia apa. Okey. Mesti ada perkataan satu mol kan? Betul lah. Haba yang perubahan haba. Haba yang dibebaskan. Okey. Apabila satu mol. Apa? Satu mol penyesaran kan? Satu mol logam. Yang tersisa. Okey, daripada lautan ionnya. Oleh apa? Oleh logam yang elektro, yang lebih elektro positif. Okey. So, ke tengah inilah dia punya ni. Eksperimen lah. Sepatutnya awak semua buat eksperimen. Tapi saya tak pastilah musim PKP ni macam mana cikgu awak. Tapi awak boleh Google je benda ni. Dalam YouTube banyak eksperimen-eksperimen haba penyesaran. Simple saja. Okey. Kita buat sini pun boleh ni. Kita bincang eksperimen ni sikit. Ini haba penyesaran. Kita menggunakan zinc dengan copper sulfate. Boleh guna any metal dan any salt kat sini. Okey. Tapi berhati-hati. Berhati-hati ya. Sebab apa? Okey, cuba tengok sini. Zinc ya. Kedudukan zinc dengan copper dalam siri. Misi zinc ni atas pada copper. Dia misi macam tu. Tak boleh zinc ni bawah. Macam contohnya argentum katakan. Argentum dengan copper sulfate. Tak boleh lah sebab argentum bawah kan. Tak boleh metal-metal ni, logam-logam ni. Okey, kalau dapat yang macam ni. Okey, so apa persamaan kimia yang kita boleh buat kat sini? Zinc tambah dengan copper sulfate menghasilkan zinc sulfate plus copper. Okey, apa perubahan yang berlaku kat sini? Okey, perubahan yang berlaku tu. Maksudnya warna asal dalam ni apa? Warna asal. Warna asal dia. Setting lah. Boleh setting. Warna asal dia apa ni? Copper sulfate. Siapa tahu? Tak tahu? Tengah sini. Ion apa dia? Di lautan ni ada ion copper. Sulfate. Okay. So, kalau ion copper, ion cuprum ni berwarna biru. So, lautan asal dia warna biru. Macam tu. Jika dia cerita tentang eksperimen lah. Soalan ni dia boleh keluar. Paper 1 tu confirm lah. Paper 2, paper 3. Pernah tahun bila lah. Tak tahulah kenapa. Paper 1 ni banyak juga. Paper 2 pun keluar. Paper 3 pun keluar. Dia perpetu yang teri ni biasa jarang lah sebab perpetri kan dia tak banyak soalan. Keluar lagi tahun tu. Memang tahun termokimia betul lah. Sebab dia memang tak tahulah kenapa tahun tu SPM semua keluar tentang termokimia. Okay. So kalau jika dia keluar tentang eksperimen macam tu lah. Dia tanya tentang perbezaan warna. So warna kat sini. Warna apa? Biru. Berubah kepada apa? Biru berubah kepada apa ni? Jadi ini zinc ion, sulfate ion, cuprum atom. Tak ada ni. Dia bukan larutan kan? Okay, so sini zinc ion dengan sulfate ion adalah ion yang tak berwarna. Maka biru bertukar kepada tak berwarna. Tak berwarna. Okey, apa hasil sampingan kita akan dapat ni? Cuprum atom. Yang terang cuprum atom. Warna apa cuprum atom ni? Berwarna pepejal perang terenak. Okey, bagus.
Akilah, Sarah. Puja Perang. Kena nak kat sini. Kenapa? Jom. Okay, eksperimen dia. Okay. Pernah keluar soalan dia melibatkan pembeli ubah. Dia buat dua. Dia buat dua eksperimen. Dua kalilah eksperimen dia buat. Satu lagi dia nak balas dengan magnesium. Tambah dengan kuprum sulfate. Ini dia nak buat eksperimen yang ada pembeli ubah lah ni. Jika dia buat eksperimen satu saja, tak ada pembeli ubah apa-apa. Kan? Okey, sekarang dia buat eksperimen, dia tukar bahan. Tukar magnesium pula. Jadi zinc ni magnesium. Okey, so kita akan dapati ada pembeli ubah di sini. Ni sini dia nak cerita tentang pembeli ubah lah tu. Okey, kalau dia just buat eksperimen tadi je, tak ada pembeli ubah apa-apa, dah satu je eksperimen. Jika dia buat dua, dalam eksperimen ni dia ulang menggunakan magnesium pula. Okey, so ini namakan pembeli ubah. Ada pembeli ubah. Eksperimen ni dah ada pembeli ubah. Maksudnya kita boleh identify di sini. Apa pembeli ubah dimanipulasi? Pembeli ubah dimanipulasi ialah yang kita ubah tadi lah. Apa? Ni. Logam ni. Ni pembeli ubah dimanipulasi. Yang kita ubah logam ni. Okey. Logam yang tambah dengan kuprum sulfate. Pembeli ubah bergerak balas. Okey. Kalau kes yang macam ni. Yang boleh bergerak balas. Kita nampaklah perubahan warna dia kan. Perubahan warna dia. Apa yang berlaku. Tapi kalau kes yang macam ni pernah juga keluar soalan. Dia nak tanya tentang. Beza upaya. Beza upaya. Mana lagi tinggi ni? Voltan ni. Antara zinc dengan kuprum, magnesium dengan kuprum. Maka masukkan beza upaya. Ini soalan arah tinggi sikit lah. Volt. Yang mana lagi tinggi dan kenapa? Dia tanya. Siapa tahu? Antara ni, antara satu dengan dua. Okay. Eksperimen yang pertama ni, eksperimen yang kedua ni. Mana menghasilkan voltan yang lebih tinggi? Dan kenapa? Jika boleh jawab, sila chatting. Salah pun tak apa. Kedua ke? Okay, bagus. Akilah lagi. Awalan ni tak ada ni ke? Okey. Dia ada ke belakang tu. Dia. Maksud dia apa reason awak sebenarnya Akilah? Kenapa awak cakap yang kedua? Ada reason dia tak? Ke tu macam dia tak sure kan? Macam tu. Sebab jarak lebih jauh dari Syria. Okey bagus. Kilah ni antara pelajar-pelajar bijak dalam kelas dia ni. Sebab apa? Beza upaya. Kita dah hafal siri ya. Sebelum ni kan kita dah belajar siri kan. Kalium, natrium, kalsium, magnesium, aluminium, zinc. Aluminium, zinc, magnesium. Okey. Magnesium kat mana? Kalium, natrium, kalsium, magnesium. Magnesium, aluminium, zinc. Sampailah. Kuper bawah. Okey, cuba tengok kedudukan zinc dengan kuprum. Magnesium dengan kuprum. Okey, tengok. Ini akan menentukan beza upaya. Jika jauh ni pasangan dia ni, maka voltan dia lebih tinggi. Yang ni lebih tinggi. Magnesium ni. Katakan yang ini 2 volt. Mungkin kalau yang magnesium jadi 3. Macam tu. Faham tak? Okey. Maksudnya, walaupun soalan nampak gaya macam termokimia, tapi dia boleh tanya-tanya tentang benda-benda yang berkaitan dengannya. Macam tu eh. Boleh ubah dimalakan? Boleh ubah dimalakan. Larutan tu lah. Garam tu, larutan garam. Kuprum 2 sulfate.
Ataupun boleh cakap isi padu kuprum dua sulfat mesti sama. Biasanya kalau kita cakap isi padu, kita cakap bersama dengan kemolaran dia. Isi padu dan kemolaran kuprum dua sulfat. Ha, sama macam tu. Ha, jika jika isi padu lain, kemolaran lain, dia beza juga. Kita cakap dua. Dua-dua terus. Okey. Sekarang kita nak applykan apa yang kita belajar sebelum ni, minggu lepas, tentang bab ni pula. Haba penyasaran. Okey, katakan kita buat eksperimen sekarang. Okey, pada awal dia punya suhu awal dia 27. 27. Maksudnya sebelum kita masukkan zinc lah. Sebelum masukkan zinc 27. Okey. Selepas masukkan zinc ni, dia akan mesti nak balas. Oh, dapatkan suhu mana ni? Meningkat. Apabila suhu meningkat, menunjukkan tindak balas ni eksotermik ke endotermik? Ha. Suhu meningkat sekarang ni. Lepas kita kena tengok yang tu tau. Sebab nanti dia sebut graf lah apa semua. Exo bagus. Mak Syami bagus. Antara geng-geng yang selalu chatting ni, antara geng-geng yang saya doakan. Kata aku nak aktif lah. Maksud dia? 5-6 orang cakap asetermik saja tak apa. Jangan kita, dia ni dah jawab. Dia ni jawab asetermik dah, tak payahlah aku. Tak apa, kita tunjukkan kita punya kesungguhan tu. Okay, so dia tindak balas asetermik membebaskan haba. Dia bebas haba dan kena pada termometer. Termometer akan meningkatkan dia punya bacaan dia. Okay. Katakan isi padu ialah 50 lah. Tak kisahlah berapa kan ni, tapi untuk soalan ni dia bagi 50. So kemularan dia bagilah satu. Kemularan apa ni? Ada kemularan lain lah. Sebab ada satu je larutan. Kemularan kuprum sulfate. CuSO4 punya solution. Okay. So daripada sini, tujuan eksperimen ni sebenarnya kita nak dapatkan tita dia saja. Tita. Ataupun dengan kata lain, perubahan suhu. Itu je eksperimen ni. Kan apa-apa pun. Nak kira perubahan suhu tu berapa. So, 35 tolak 7. Maka dapat apa? 8. 8. Dia kalau betul-betul 8 point. 8.0 degree Celsius macam tu. Okay. Dah dapat dah. Dapat tu. Baru kita buat penyuraan. Okay. Okey, saya pengiraan sama kimia. Itu sebab tu. Awal-awal lah kita dah buat kan. Rupanya dia tanya kejap lagi. Kita pun gantikan saja. Okey. Gantikan saja. Apa tadi bahan kita pakai? Zinc. Buat zinc. Zinc tambah kuprum sulfate. Zinc sulfate plus copper. Okey, persamaan iron ni macam mana? Ini masalah juga. Persamaan iron ni sebab sebelum ni saya dah cerita macam mana cara nak buat persamaan iron. Dia berbeza-beza semua. Persamaan iron bagi haba peneutralan lain. Haba pemendakan lain. Haba penyesaran lain. Kalau haba penyesaran ni senang je. Awak pecah je dulu. Sulfate. 2 minus. Ni Cu2 plus kan? Yang ni pecah. Zinc 2 plus, sulfate 2 minus. Tengok mana ion yang sama dah. Cancelkan dia. Yang tinggal itu ialah persamaan A, ion. Satu markah lagi awak dapat. Yang tinggal tu. Apa? Kita buat sini lah. Salin balik. Zinc tambah Cu2 plus menghasilkan Zinc 2 plus plus Cu. Macam mana ion? Tadi persamaan kimia. Jangan salah pula. Jangan dia nak persamaan ion. Awak pergi buat persamaan kimia dan sebaliknya. Kena tahu. Okey. So kita kira pula mol kuprum 2 sulfat. Kalau larutan ni nak kira mol. Ingat apa formula dia macam biasa. Sampai bosan kan. Okey. Kira mol. M mol. MV over tau? 1000. Mol. Mol apa tulis lah CuSO4 kan. M berapa hari bagi?
M1 V50. Ah, dah masuk je. M1 darab 50 bahagian 1000. Ah, tekanlah kalkulator. Ah, saya pun ada kalkulator kat ni. Pastikan awak ada kalkulator eh. Ah, ni sebab ni banyak pengiraan 50 bagi 1000 dah. Ah, dapatlah 0.05 sini. Sungai eh, 0.05 mol. Dapatlah mol. Mol apa sebenarnya? Mol kuprum. Mol kuprum ni, mol ni yang telah tersesat tu. Asal kenapa kita cakap mol ni? Kenapa? Sebenarnya yang kita dapat ialah mol benda ni. Tapi dalam pengiraan kita, faham tak dia punya definisi dia apa? Apabila satu mol logam yang tersesar. Mol logam yang tersesar. Mol logam tu bukan, ni bukan kuprum, ni larutan, ni logam yang tersesar lah. Mol ni. Ha, meter yang tersesar. So, satu. Dalam persamaan ni dia satu, ya kan? Satu, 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 satu. So, sebenarnya mol kuprum ni sama juga dengan 0.05. 0.05. Sebab kita menggunakan rasio. Ingat tak? Kaedah rasio ataupun dengan kadaran. Satu mol zinc menghasilkan, telah menghasilkan satu mol kuprum. So, jika 0.05 mol zinc, maka 0.05 mol kuprum. Okey. Tapi kebanyakan dalam soalan, budak-budak ni, dia pakai ambil mol ni je. Dia pakai pakai ganti je dalam pengiraan je nanti. Berhati-hati sebab ni kemungkinan nanti apabila kita seimbang, dia jadi sini sini satu, sini dua. Mol tu kena dapat dua sepatutnya macam tu. Ha. Tapi kebanyakan soalan dia, walaupun kita tak guna benda ni, kita jangan ambil mol ni pun kita ganti je. Ha. Kita dapat jawapan. Asyik lah. Tapi kalau boleh tahu cara dia macam mana, mol apa kita nak ambil. Macam baru ni kan, mol mendakan. Kita perlukan. Dia bagi mol bahan. So daripada mol situ, kita boleh ambil dia punya mol mendakan tu berapa, hasil dia. Okay, perubahan apa? Perubahan apa ingat lagi? Formula dia H, MC tita. M berapa? M tu apa? Ingat, M ialah M lagi, same. Tapi kat sini kita gunakan isi isi padu. Okey. Isi padu apa? Isi padu lautan lah. Lautan ni. Berapa tadi? 50 kan? 50. Kita ambil lah 4.2. Muatan haba tentu bagi air. 50 kalau boleh kita tulis unit dia. 50 ml. Tersiap MQ. Dia 50 gram. Kenapa? Okey, kena tanya balik ni. Kenapa yang ni kita letak 50 gram? Sedangkan dia bagi apa tadi? Isi padu dia dalam sentimeter. Awak ambil 50 gram. Sedangkan dia bagi dalam isi padu dalam sentimeter. Tapi kat sini kita ganti dalam gram. Tahu tak? Sebab dia menggunakan, apabila kita menggunakan ni detail sikit lah kan, belajar, faham lagi bagus lah. Sebab ada kaitan dengan ketumpatan I M over V. Ketumpatan bagi I ialah 1. M ni ialah jisim bagi dengan isi padu. M over V. So kita boleh anggapkan sebagai M sama dengan V. M sama dengan V kat situ. So kita ambil je isi padu dia, samakan sebagai, ubah unit je gram. 4.2 joule. Gram tolak 1. Degree Celsius tolak 1. Darab dengan titah apa-apa? 8 tadi kan? 8. 0.0 Celsius. Ni atas, ni bawah. Ni bawah, ni atas. Ni bawah, ni atas. Tinggallah unit dia joule. Macam tu.
Sebetulnya berarti tidak lah. Tidak lah. Apa pun itu tekan lah. Saya 50 darab dengan 4.2. Darab dengan 8. Dapat 16. 16 80 joule. Ah, macam tu. Unit dia yang suka-suka pula. Ada joule, ada kilo joule. Guna faham lah. Okay. So, apa penyesaran? Dia ada dua formula je. Apa penyesaran ni? Delta H. Sama dengan H over mol. Ataupun ni kan MCT. Tah ni. Ni dia dapat dah. Masuk je. 1680 joule. Bahagi dengan berapa mol tadi dapat? 0.05 mol. Dapatlah 1680 bagi bahagi dengan 0.05. Dapat 33. Ah, ya baca eh. Salah-salah ke? 33 600 joule ke? Oh. Okey. Dah, betul ke tak ni? Okay, salah tekan saya. Tak negatif. Okey, bagus. So, kenapa kita nak letak negatif? Sebab dia adalah tindak balas yang membebaskan. Membebaskan apa? Membebaskan haba. So, dia letak je kat sini. Negatif. Masa pengiraan tadi kita tak mainlah negatif apa semua tadi. So, kat sini kita letak je. Okay. Letak lah. Okay. Faham semua? Faham kan? Kita nak pergi dah ni. Next. Okay. So, perasan tak tadi, kita diberi suhu. Kan? Eksperimen tu telah memberikan suhu kepada kita. Daripada suhu tadi, awak akan dapat dia punya haba penyesaran berapa? Iaitu 3,3600 joule per mol. Okey, kalau jawapan akhir macam ni kita boleh tukar kepada kilo joule macam banyak kan? Boleh je tukar kepada kilo joule. Jadi 33.6 kilo joule per mol. Jawapan akhir kan? Okey, tak negatif. Okey. Soalan ni, soalan dia nampak dia boleh datang dalam pelbagai cara, pelbagai bentuk yang pada permulaan dia. Soalan macam ni dia datang dengan dia bagi suhu. Okey. Dia bagi suhu. Tapi soalan ni dia tak semestinya dia daripada suhu. Dia boleh datang daripada ni, haba penyesaran tu sendiri. Faham tak? Dia boleh datang dengan haba, dia bagi haba penyesaran, cari suhu. Reverse punya maksud dia kita kena calculation. So saya createkan satu soalan lagi. Sebab daripada soalan-soalan SPM tu saya buat satu modul yang boleh melengkapkan kita daripada pelbagai angle penyoalan soalan ni. Okey. Faham tak? So, kita pergi pula jika soalan ini diberi haba penyesaran. Berapakah kita? Okey. Kita ambil yang sama. Tetap perlu yang lain. Okey. So, kita dah tahu dah. Kita perubahan suhu yang keluar ialah 8 tadi kan? Okey. Sekarang kita bagi. Kita bagi soalan ini. So, soalan yang kedua. Untuk soalan yang berikutnya. 33.6 kilojoule. Okey. Ni. Saya letak kat sini. Ini soalan yang bentuk yang kedua. Dia bagi kat sini. Dia bagi delta H 33.6 kilojoule per mol. Okey. Berarti dia kata apa? Kirakan perubahan suhu. Ini soalan dia. Kirakan perubahan suhu. Kita dah tahu dah tadi kalau dia bagi macam ni. Dia kalau pernah dia bagi, kalau jika dia bagi macam ni, dia bagi persamaan siap. Dia bagi persamaan. Dia bagi zinc tadi lah. Tambah CuSO4 zinc sulfate plus Cu. Dia bagi macam ni.
Mereka je soalan dia. Dia soalan macam ni. Dia pun cakap, kira kan perubahan suhu. Bukan perubahan apa. Perubahan suhu. Okey, so kita dapatlah idea. Idea yang kita dapat ialah delta H MC theta over mol. Faham tak ni soalan ni? Dia dah bagi yang ini. Nampak tak idea? Dia nak cari yang ini. Dia ni cari theta. Dia bagi yang ini. Bermaksud idea kita satu lagi ialah H sama dengan MC theta. Bermaksud apabila kita kira H, apabila kita dah dapat H, maka kita bolehlah cari theta. So, macam mana nak H dengan theta ni? Okay, so apa masalahnya? MC theta nak tahu berapa? Yang ni dah ada. Mol dah ada. Mol sama lah. Mol tak berubah lah. 0.05 tadi ya. Berapa mol? Mol mesti sama lah. Mol 0.05. Ambil je. So daripada sini kita boleh kira MC theta berapa. MC theta ni berapa. Dia ambil yang ini. Tapi ingat apabila kita nak kira dalam ni. Ingat kita ada C. Apabila C. Dia unit C tadi, ramai yang tersilap, itu jadi salah nanti. Unit C lah Joule, gram tolak 1, degree Celsius tolak 1. Jika sini Joule, termasuk C tadi Joule, yang ni ingat, jangan guna kilo Joule. Pastikan guna unit Joule. Sebab kita nak selesai ni tak boleh nanti. Sini unit kilo Joule. Yang ni Joule. 4.2 Joule kan? Ni. Ramai yang tersilap kat sini. Super maksud kita unit guna unit yang asal tadilah yang Joule. Okey. Kita kira dulu H ni berapa. Apabila dapat H, baru kita masukkan dalam ni. Kita masukkan, kita ganti baru dapat theta yang kita nak tadi. So maksudnya H ni lah perubahan H. Haba. Okey. So macam nak kira H, guna yang tadilah. Theta H. H. Ataupun MC theta dengan mol. Okay. Kira. So berapa ni? 3. 3-3. 3-3-6. 0-0-0. 6-3-0. Tak adalah yang ni. Kat ni kan? Okay. Joule sama dengan H. H tak tahu. Mol 0.05 tadi. 5. Daraklah. Telefon kenapa? Okey. So 336 darab dengan 0.05. So kita dapat 1680. Betul lah. Joule. Okey. Joule per mol lah. Okay, yang tadi dah mati dah ini. Mol. Delta H. Ini ada mol. Tak adalah. Okay, so dapatlah. H ialah 1680. Okay, so masuk dalam ni. Ni H kan masuk dalam ni. Dapatlah theta. So perubahan suhu dia 1680. Joule. Kemudian M berapa? M50 kan tadi kan? C4.2. Kita nak cari. So selesailah masalah 50 darab dengan 4.2. Okay. So kita masih dia 1680 bahagi dengan bahagian 210. 1680 bahagi dengan 210. Dapatlah 8 di yes. Betul lah kita punya jawapan. Betul kan?
Kenapa saya bagi benda ni sama? Saya bagi dia tengok jawapan dia. Kalau dia keluar 8, betul lah tu. Okey, ramai yang tersilap yang tadi. Yang silap kilo je meja tadi. Ha, dia tukar sini. Yang unit kilojoule. Maka habislah sini. Hancur lah. Dia dapat, 80 degree Celsius. Jadi macam tu. Okey. Macam mana pula aras tenaga? Aras tenaga. Ini adalah tindak balas eksotermik. Maka gambar aras tenaga dia ialah. Ha, macam ni lah. Ini saya cerita tentang macam mana dia bagi markah. Okey, yang ni exo. Sama dia benda tu ada kat sini. Ah ni. Ni tenaga masa bahan, ni tenaga hasil. Ah okey. Macam ni punya keadaan ni, ini akan ni markah dia satu markah lah ni. Ah tulis tenaga sini. Sini jangan lupa tenaga. Ha, ini perkataan wording ni pun wajib. Satu markah. Okay. Markah kedua, awak masuk je persamaan dia tadi. Zinc tambah chrome sulfate. Masukkan zinc sulfate plus copper. Sini ialah perubahan haba delta H iaitu negatif. Berapa tadi? Boleh letak dalam kilojoule pun tak apa ini. 33.6 kilojoule per mol. Okey. Boleh faham ni? Ni. Kenapa ke bawah macam ni? Sebab dia tindak balas eksotermik. Maksud dia tenaga pada bahan melebihi tenaga pada hasil. Macam tu. Ini tindak balas eksotermik. Okay, pernah juga soalan keluar daripada sini. Dia bagi yang ni. Dia bagi dia bagi gambar rajah ni. Dia pun suruh kira suhu katakan. Boleh juga. Sebab daripada sini kita dah ada maklumat ni. Okey. Kita dah ada maklumat ni. Sama yang macam ni. So dia boleh keluar soalan permulaan dia tu tiga keadaan. Mula-mula dia bagi suhu. Okay, ni keadaan pertama. Suhu dia sekira haba pemendakan atau pemisaran haba apa tu lah. Dia bagi suhu. Eksperimen lah. Yang kedua, dia boleh bagi dalam persamaan kimia. Persamaan ni, ni yang atas ni. Dia bagi ni bersama persamaan. Lepas tu dia bertanya soalan berapa pun suhu. Okey. Yang ketiga pernah soalan awalan dia bagi dalam bentuk graf. Graf ni. Graf tenaga ni. Gambar rajah aras tenaga. Ni graf ni gambar rajah aras. Aras tenaga. Daripada sini. Nak kira apa-apa tu terpulang pada dia lah. Tapi starting dia tu. Maksudnya awak kena mahir dalam tiga keadaan. Jangan kita tahu suhu je. Yang ni tak boleh. Kira-kira benda lain tak boleh. Daripada situ. Satu, kita daripada satu tempat je. Maksudnya awak kena main daripada pelbagai angle. Dia boleh keluar dalam pelbagai bentuk soalan. Okey. Boleh faham kan? Apabila awak dah faham yang ni. Sama ya. Konsep pengiraan ni sama saja. Dapat 8. Okey bagus. Orang Syami dapat 8. Okey. So konsep pengiraan sama sahaja. Iaitu walaupun kita haba perneutralan pemendakan dengan haba penyesaran. Tiga ni sama pattern cara pengiraan. Haba pembakaran saja yang berbeza.